pada bagaimana nak merawat pokok kuning dan juga situasi semasa yang berlaku. Mungkin juga saya boleh dapat sedikit feedback dulu. Peserta daripada Indonesia ada berapa orang? Daripada Johor ada? Tak ada, sebab banjir. Daripada Melaka ada? Ada. Selangor? Banyak. Pahang? Ada juga. Sikit lah, Pahang saya asli lah. Terengganu ada? Terengganu Kelantan? Ada. Kendal yang Perlis? Pulau Pinang? Ada. Oh. Perak? Ada. Ada negeri Setenggara, Negeri Sembilan. Ada juga. Oke. Saya update juga sedikit tentang apa yang berlaku terkini. Penanaman durian akan menjadi satu penanaman komoditi, di mana dia akan ditanam secara berskala besar. Saya dapat banyak jemputan yang sampai sekarang kadang-kadang tapi saya nak terima lagi ya, sebab terlalu banyak. 8-13 saya akan ke Taiwan, tengok juga durian. Bulan 4 hingga 11 saya akan di Hainan, China. Dia tanam tak luas, 1.500 ekar sahaja. Pelaporan dah lapor oleh ukuran 40 juta USD. Sekarang panik kan, sebab 3 tahun pokok tumbuh tak serakam, mati, hidup segan, mati tak mahu. Sama. Siapa di sini tanam durian tak ada masalah? Saya rasa pasti ada masalah kan. Jadi kalau tanam durian tak masalah, saya tak ada orang khusus kan. Dan satu lagi saya yang paling strong ialah antara banyak khusus durian ini responnya agak luar biasa. Saya juga dapat banyak jemputan daripada Indonesia. Dan ada tempat yang saya tak berani pergi ya, terutama Kalimantan. Terlalu jauh dari sini ke Jakarta, dia tak ada direct flight lagi ya. Dari sini ke Jakarta, dari Jakarta ke Kalimantan dan sana kena duduk bot lagi ya, perjalanan jauh. Jadi mungkin dah subah. Tahun ini juga saya akan subah lah. Mungkin ada gerak dari Indonesia sedikit dulu, sebab Indonesia ni tak besar tapi lost. Oke, kita masuk dalam teknologi penanaman busuk sehingga sudah banyak kita cerita banyak untuk cerita tentang busuk ini, persediaan busuk. Kita kaji balik sedikit tentang yang semula jadi. Ini sebenarnya di Sabah waktu saya lawat. Ini bukan busuk buatan manusia, tetapi dia adalah semula jadi yang kebetulan di kawasan itu memang begitunya bentuknya. Dan kita dapati kawasan sini ada satu kebiasaan yang agak menakjubkan dalam pokok di situ tak ada pokok yang mati. Sebab bentuk bukan bumi begini ya. Tetapi kelemahannya ialah susah nak bekerja. Dulu kalau Google kita ajak turun nak kan. Jadi idea sebenarnya bagaimana kita dapat busuk ini adalah 20 tahun yang lepas. Bila saya terlibat dalam durian ini, kita dapati pekebun sayur buat patas, menanam sayur, walaupun untuk jangka hayat yang pendek sahaja. Tetapi bagi kita yang tanam durian ini untuk 3 generasi, maksudnya durian boleh berhidup ratusan tahun. Tetapi adakah kita bersedia untuk pokok kita hidup untuk 3 generasi, 5 generasi? Biasanya kita tidak bersedia. Maksudnya ialah penanaman durian kita hanya sekadar kali lubang tanam, tabur aja, siram air, pokok hidup dan buang masuk. Itu semua hanya satu mimpi. Busuk semula jadi atau membentukkan semula jadi, akarnya memang banyak. Kita perhatikan tidak terbentuk dan sangat sehat. Dan kebun ini saya lawat di Tanjung Alim. Dia sebenarnya yang di sini adalah tempatan yang dibuat oleh kerajaan untuk mengurangkan masalah banjir. Dan orang ini dia gunakan kebetulan kemudian bersebelahan dengan sebelah sungai. Jadi ini adalah tanah percuma, dia tanah pokok.
Pokoknya tengok tak ada penyiraman, tak ada apa-apa langsung, tapi tak mati. Sebab akar di bawah ini memang basah, dia tak basah air, dan hujan macam manapun pokok ini tak akan kena penyakit. Jadi ini adalah satu daripada bukti kepada kita bersama ialah buat busuk ataupun buat batas adalah satu kaedah yang di mana dapat membantu mengurangkan penyakit akar rumput. Walaupun sampai sekarang masih juga ada segelintir yang tidak dapat menerima buat busuk. Dia tak buat busuk pokok tumbang sebab tak kuat. Okay. Kalau betul-betul kita buat busuk ni sebenarnya ketinggian busuk, saya tunjukkan sedikit kajian yang dilakukan. Kebetulan buat di Miri, ada satu pekebun ikut kursus saya, profesional, habis balik ke Miri buat 5 kaki. Bila tengah buat kawan datang, dia dah tinggi sangat, jadi 4 kaki. Bawa lagi, kawan datang lagi, bagi cadangan 3 kaki. Bawa sampai tepi jalan, ada orang datang terlampau tinggi, buat 2 kaki. Jadi kebun dia ada 2 kaki, 3 kaki, 4 kaki, 5 kaki. Lepas setahun, tak beza banyak. Lepas 2 tahun, beza sedikit. Yang 2 kaki dengan 5 kaki, 5 kaki besar sikit, 2 kaki kurang. Masuk tahun ketiga, yang 5 kaki tingginya lebih besar daripada yang 2 kaki sekali ganda. Jadi dia beritahu saya, Mr. Lim, kawan saya ni semua hantu. Saya tak pernah sebab ada kawan hantu. Kalau tidak, saya tak nampak macam manusia. Sebab inilah yang berlakunya bila kita cadangkan 5 kaki. Banyak orang kata tinggi, tapi satu kesopakan bagi orang Indonesia. Tengok Malaysia lain sikit. Pak Sandi ya, waktu saya lawak kebun, kita minta buat 5 kaki. Orang Indonesia minta niaga saya tak cukup tak kali atau tak tambah lagi. Orang Malaysia dia tengok sebaliknya, Mr. Lim boleh kurangkan tak? Ini beda nih orang Malaysia dan Indonesia lain sikit. Orang Malaysia dia tanya cukup tidak, tapi orang Malaysia boleh minta kurang tak? Kebaikan adalah kalau kita buat 5 kaki kali sekurang-kurang 12. Tetapi kalau kita nak memenuhi ciri-ciri di mana mesin rumput boleh potong atau mekanisasi berlaku, kita boleh buat lebarkannya jadi 15. Nisbah pada 1/4. Jadi bentukan ataupun busuk itu dia lebih tak cuma sangat. Antaranya kita nanti akan lawat ke kebun secara tidak langsung sebab kita akan parking letak kereta di sana nanti. Yang baru tanam kurang 3 bulan. Tidak melihat sedikit perbezaan teknologi yang kita pakai. Oke, perumahannya kita buat kali ini kita buat sedikit perumahannya. Pokok ini sudah lebih kurang 20 tahun busuk. Balik no? Ada 20 tahun lah pokok busuk yang dibuat secara tidak sengaja. Pekebun ini sebenarnya dia gali untuk buat kolam. Jadi tanah itu dikumpulkan. Lepas itu tak tahu kenapa dia tanam di atas gundukan ataupun di atas busuk 20 lebih tahun yang lepas. Nah kita dapati yang dibuat secara tidak lancar ni, pokok ini tak pernah ada masalah akar rumput, langsung tidak ada. Kedua, masalah kengkel ni tak pernah diperhatikan langsung. Yang peliknya, jadi pekebun ini bila saya beritahu dia baru perasaan, ya selama ini pokok yang lain semua ada masalah, pokok ini tidak bermasalah. Nah kita perhatikan adalah kalau bentukan tanah di sini, zona akar biasanya di kawasan sini, kawasan air sebenarnya kepenari atau sedotan air itu boleh naik setinggi 1 hingga 2 kaki. Jadi bila kita buat busuk 3 atau 4 kaki ke atas, pokok kita selamat. Dan semalam ada juga pekebun ataupun pelajar yang hadir khusus saya hantar gambar saya dengan comong nasib baik pokok busuk. Kebunnya air naik 3 kaki. Kalau tak buat dapat nama baru. Pokok dapat nama baru Allahyarham. Oke,
Capillary, kalau kawasan itu yang ada capillary tarikan itu kalau tidak mau busuk dia tidak menjadi masalah. So saya perincikan tentang teknologi busuk ini sebenarnya ini yang berlaku. Kalau tidak mau busuk kecil, tahun pertama akan tak turun lagi, jadi masalah tak terlaksana. Biasanya masuk tahun ketiga, kalau sesiapa yang buat tanam durian kita dapati masuk tahun ketiga, tahun pertama tuh untuk hidup mati. Tahun ketiga bila pokok dah besar, masuk tahun 3, 4, 5 tuh kalau yang tidak mau busuk, kematian meningkat mendadak. Siapa yang sudah tanam 3, 4, 5 tahun? Ada? Belum lagi ya? Tapi takut tak ada masalah, busuk tinggi. Oke, next ya. Sistem busuk sebenarnya kita tak memudahkan penyelenggaraan, maintenance. Kalau kita buat pepaletan, mesin tak berlaku. Sebab tu antara cara yang kita terfikir ialah kita nak menggunakan supaya kalau nak memotong rumput kita nak pakai traktor ataupun pakai mesin. Nah ini sebenarnya pun saya tak berapa suka sebab masih memerlukan tenaga buruh ataupun pekerja. Pada masa depan kalau boleh kita nak set GPS macam dekat rumah kan kita pakai vacuum machine bergerak sendiri. Kita set siap-siap. So kita duduk dalam kebun main handphone sahaja. Ini saya kata ini masih dikatakan rajin salah tempat. Kalau boleh kita nak supaya benda yang boleh buat dengan mesin kita buat. Saya sebenarnya akan mulakan satu kebun lagi. Kebun saya sendiri tak luas 4 ekar. Saya nak gunakan segala teknologi yang ada supaya tanam durian ni kalau boleh tenaga buruh minimum ataupun kosong. Smart farming lah. Ya, sebab kita tahu semakin hari kos tenaga buruh semakin tinggi dan kadang-kadang kita jadi majikan kalau dapat pekerja yang selalunya konten, hati kita cepat keras. Mati awal mati awal bukan karena sakit lah, sakit di pekerjaan menyakitkan kita banyak daripada kita. Next. So, kita tanya satu soalan, kenapa perlu buat sistem busuk kan? Walaupun di atas bukit. Saya tahu banyak orang juga yang kata atas bukit tak perlu buat busuk. Tetapi percayalah kepada saya, kalau atas bukit tak buat itu juga merupakan satu kesilapan. Sebab di Kanahalan kita tengok tanah tinggi ya, tanam durian kalau buat 1,800 meter di Kanahalan pun tanam saya pun buat patas ataupun buat busuk, betul? Dan apakah kebaikan dan kelebihan kita buat busuk? Kalau akan bukit tak buat nampak tak? Air yang bertakung kan? Tadi si Ali pernah tunjukkan. Kesilapan ialah kita tidak pelajari benda sama yang dimana teres tu air bertakung memang mati pokok. Banyak yang orang menghadapi masalah yang sama tentang ini sebabkan tak buat busuk. Dan pokok kuning itu biasa kan? Sebab di sini pokok tak kuning. Tetapi ya, kebun yang saya buat konsultasi, yang saya bagi pruning, bagi nasihat secara langsung setiap bulan saya lawan, yang kuning ini percaya tak? Kosong, tak ada kuning. Nanti kita lakukan satu kebun yang buat tanam, tak ada kuning kan? Sebab kita sudah cat hijau dengan pokok. Oke, yang ini di dekat Kolombo ya, Berjaya Hiru dekat bawah ini. Ini yang kebun nanti kita akan lawan. Kita ada 3 sistem di dalam itu juga. Yang apa kita buat untuk mengurangkan masalah kuning. Oke. Apakah kebaikan kelebihan sistem busuk? Satu, kita nak mengelakkan masalah air bertakung. Janji kalau air bertakung memang pokok menjadi masalah. Kedua ialah masalah rumput. Tak dapat uang. Kalau tidak nanti balik bos rawat saya. Kamu tak rawat, saya kena rawat pula. Dia sebenarnya kalau menani pokok tu buang, kalau kecil macam ni buang, buat busuk tak langsung mudah, lebih cepat. Tapi kalau kamu yang muda-muda tak balak boleh cuba-cuba kan? Tapi yang macam kita rambut sudah berubah, tak ada masa cuba-cuba. One way
Boleh banjir, tahun ini dia banjir 3 kali. Jadi beritahu saya apa? Hati letih, bukan lagi tenaga kerja letih. Kita bisa sudah hati letih. Kenapa hati letih pula? Itu cukup. Banjir 3 kali. Ini di mana? Tesarun Fruit Farm. Siapa tahu kan di Johor. Memang sana selalu banjir lah. Tapi itulah masalahnya kan. Hidup nih, kalau boleh kita jangan tingkatkan. Kalau kita semakin tua, kalau kita dapat kekalkan tahap kedegilan kita tidak meningkat, itu sudah mencukupi. Tapi masalahnya bila kita umur meningkat, tahap kedegilan kita meningkat mengikut umur. Menjadi masalah pada kita yang rasa beritahu dia kena buat usut. Buat usut besar. Kalau kita buat usut besar, sebab kawasan yang banjir 1 hingga 2 kaki. Kalau kita buat usut besar, sebenarnya kita mengalu-alukan banjir. Mengalu-alukan banjir. Tahu kenapa? Kalau kita buat usut besar, kalau banjir, dia sebenarnya akan merangsangkan pembungaan pokok hidup sehat. Limbah. Sarawak dengan Sabah limbah. Bila masa tu dia buat usut, habis orang kritik habis-habisan. Sebab apa dia kata dia buat kubur Cina. Belum buat sudah kena ejek ya. Dia kata dia buat kubur Cina. Dia tanya saya sebab orang keliling masa tu 21 jam kurang orang buatnya. Bila dia buat tu, saya kata tak apa lagi, beritahu kawan-kawan kamu yang kubur ni tanah untuk hidup, yang mati tak boleh tanam sini. Sebab feng shui-nya kurang baik. Okey, yang ni sebenarnya di kawasan sini saya suka namanya Duran Tipus. Kawasan itu namanya Duran Tipus. Dan anak di sini saya rasa dia bukan lagi Duran Tipus kan. Ini kawasan Duran Mati. Banjir. Lepas banjir tu kalau dia mau usut tanah balik okey. Tapi sayangnya setahun tenaga buruh, kos yang dibelanjakan tu banyak. Tanah durian ni kalau tak ada vitamin M, apa boleh tanam durian? Ini tidak perlukan vitamin M tau. Walaupun sekarang COVID tidak perlu vitamin C, tapi di durian ini memerlukan vitamin M. Tahu apa maksud vitamin M? Mati ya. Okey, yang ni pula di Terengganu. Orang ni TikToker, main YouTube, tapi tak tahu pelik kan? Main YouTube kamu sendiri tak main betul. Saya lawat ni, salah saya ni pecah rekod. Sebab ada orang kata kemudian dia berbual 3 tahun. Itu cuma pokok 2 atau beberapa peratus. Yang ni dia mencerca 70%. Jadi kita tahu dengan teknologi, dengan pengetahuan, sebenarnya kita belajar. Sebab tu saya selalu kata, the more you know, the more you don't know. Lagi banyak kita ketahui, lagi banyak kita tidak ketahui. Lagi banyak kita belajar ilmu, lagi kerdilnya kita, lagi yang kecilnya kita. Sebab ilmu ni kita akan belajar sampai mati pun tak habis. Sebab tu kita tak perlu kata bongkar dan sombong. The more you know, the more you don't know. Dan paling kesian banyak profesor. Banyak kita menganggap orang yang dapat doktor, profesor tahu semua. Mereka dapat tekanan. Sebab kadang-kadang saya bilang doktor dan profesor. Saya tahu orang anggap doktor dan profesor ni macam dewa, tahu semua. Apa yang mereka tahu sebenarnya fokus pada bidang itu yang kecil saja. Tetapi bila ditanya soalan, matilah profesor. Sama juga, jangan kamu anggap saya ini dewa durian, saya manusia sahaja. Saya manusia biasa saja. Sebab ada orang anggap saya tahu semua habis. Tidak, saya cuma tahu sebahagian kecil apa yang saya belajar daripada pekebun. Sebab itu saya kata petani ataupun pegabung merupakan guru kepada saya. Dan selalu saya ungkapkan guru yang baik dan juga guru yang mulia. Guru yang baik adalah yang melakukan benda-benda yang betul untuk saya belajar. Yang mulia itu saya suka, sebab dia buat banyak kesilapan, obat diri untuk kita belajar. Ini guru yang mulia. Next. Yang ini dibentuk sistem peperangan tidak ada. Waktu saya lawan kebun ini umur 4 tahun, masa itu penuh 90%. Lepas 2 tahun, 3 tahun dilawat lagi,
mati tinggal separuh. Sebab tu saya selalu ungkapkan kematian pokok bukan takdir. Kebanyakan takdir itu adalah kejahilan kita. Sebab banyak orang kata tu satu soalan yang selalu kita tanya, pelik kan? Hari ini kita ada smartphone, ada pendidikan tinggi, masuk universiti, tanam pokok banyak mati. Orang kampung dulu tanam durian jarang mati, betul? Tak belajar masuk universiti, tanam pokok tak mati ya. Kita yang masuk universiti tanam pokok banyak mati. Di mana silapnya? Silapnya ialah kita buat apa yang kita mahu, kita tidak buat apa yang diperlukan oleh pokok. Tetapi orang dulu tanam durian banyak mati, cuma tak nampak. Orang kampung dulu masih tanam durian, ambil makan, campak 10 biji, 20 biji, mati-mati, hidup-hidup melalui proses pemilihan semula jadi. Jadi kita tak nampak lah yang mati-mati. Yang kita tanam mati ialah kita tanam disusun, termasuk ambil gambar, tunjukkan Facebook, memanglah mati. Ada bukti sahih yang tanam mati, betul tak? Kita kena buat parit, kikis, supaya pergerakan air hujan itu dapat dikawal secara teratur. Ataupun ke belakang ini saya dijemput oleh satu badan dipanggil MSO, Malaysia Stormwater Organization, di mana saya dapat satu benda baru ialah bagaimana kita nak menguruskan stormwater, di mana air bergerak bebas itulah yang menjadi masalah. Dia sama juga manusia kan. Manusia kalau kita bagi kebebasan, dia jadi tidak kamu. Sebab itu kita perlukan disiplin. Sebab itu di sekolah kita dibentuk disiplin. Kalau di tanah durian ini kita kan ada disiplin. Dan petua untuk berjaya tanah durian ada dua. Pertama kita kena rajin. Kedua kita kena lebih rajin. Berusaha tidak semestinya berjaya. Setiap kejayaan datang dari usaha. Itu yang ungkapan saya beritahu pada anak saya. Belajar rajin-rajin tak semestinya dapat nomor satu. Tetapi orang yang dapat nomor satu dikatakan kita kena rajin belajar. Sekurang-kurangnya dalam penanganan durian kita kena lebih rajin daripada orang lain. Tetapi jangan rajin salah tempat.